Record dah, dah record. Check. Okay. Saya dah share screen ya. You all nampak apa sekarang? You all nampak apa? Ni eh. Nampak PowerPoint ke? Tak. Cuba. Eh, tak jawab pun. Nampak apa sekarang? Nampak, nampak. Okay, nampak. Nampak PowerPoint. So, nampak actually, PowerPoint dia. Actually kan, saya actually saya dah bagi video yang Cik apa tu Nak Azimah tu kan, tapi saya rasa tak puas hati lah because of lecture 1 kita dah okay. Lecture 2 dia macam a bit penting lah, saya kena tengok sekali lalu, eh. Okay, lepas tu baru bila dapat konsep lecture 1, lecture 2 baru boleh go to lecture seterusnya 3 and 4. And then so nanti let's say that memanglah kita kena buat full 1 hour sejam kan, once a week. Tapi saya nak every time, saya tak ada masa nak record. Every time hari lecture, saya akan buat kelas. Kalau you all ada problem data semua, okay, yang ada problem data semua kan, boleh keluar awal sikit. Dan make sure tengok record eh, record semua tu. Dan make sure ada orang alert eh, sesuai ada record eh, takut ter eh, ter apa, tak ada terputus, ha, kan. So saya nak yang ni you all cepat dah tengok, saya cepat sikit ni. Yang ni saya laju sikit, saya nak pergi slide number 6 ni. Yang ni saya tak tunjuk ni. Saya tunjuk ni. Okay, limit to infinity eh. Okay, sekarang ni limit to infinity, kalau tengok ni alert eh. Kalau we purchase something, it goes to infinity. Purchase something goes to infinity. Sekarang ni kita belajar purchase something value dapat infinity. Itu je. Eh? Untuk this lecture, semuanya infinity. Okay. So sekarang ni kalau kita tengok ni, okay, kalau kita tengok ni, when limit fx as approaches a from right, okay, positive infinity, when x approaches a from left, the same function juga ni, goes to negative infinity, we can conclude that limit fx as x approaches a does not exist. Okay, not equal, limit left and right means that does not exist. When the limit on the left and on the right, right and left equal, supposed exist, exist, limit exist but undefined. We don't know the exact value. It's so big, the number is so big, so we can still conclude that undefined. The same goes to when limit, okay, approaches a from right equals negative infinity, limit fx ni as approaches a from left goes to negative infinity, same in negative infinity, the limit exists but still undefined. Okay, when the limit on the left and not equal on the right, we can say that does not exist. Okay, itu you have to know lah. Okay, and then ini kena laju sikit. Okay, ada the criteria. Normally, kalau let's say concentrate on the punya, kalau let's say ini negative infinity, check. Kalau dia punya power dia odd, power dia odd, confirm dia negative infinity. Kalau power dia even number, positive infinity. Ni just secara ni lah. Okay, so first example. Actually, you boleh, ni lah, kalau let's say you tak faham, boleh interrupt eh. Kalau dia laju sangat. Tapi saya go laju because I suppose you dah tengok ni kan. Okay, so the function is ini. Find limit, limit. Okay, this function when x approaches 3 from right and from left and conclude and. So sekarang ini kita cari limit. Normally by right, okay, kita nak terus ajar ke lecture 3 lah. Okay, normally for limit, kalau dikata cari limit, it's better for you to determine the domain. Okay, the domain for this, you know, the domain for this is all,
Okay, all except 3 minus x is not equal to 0, right? X not equal to 3 lah. So 3, all except, ingat, still remember chapter 6 eh? Okay, from negative infinity to 3, 3, kita get rid of 3 and infinity. So when you change to dia punya ni interval, dia jadi macam ni. Okay, kalau guna number line, macam tu. Okay, so now kita nak check. Saya terus nak conclude ke, cepat terus kepada lecture ni lah. Yeah. Okay, so now let's say, kita problem kita kat sini, negative infinity, ni negative eh, from left, from right. 3, kita nak check. So cari limit 1 over 3 minus x, x approaches 3 from left. Okay. Okay, first thing, substitute dulu. Substitute 3 minus 3 without negative left eh. So you akan dapat is equal to 1 over 0. 1 over 0 is equal to apa? Siapa tahu? 1 over 0 is equal to what? No solution. No. Dia punya simbol. Simbol. Dia baca apa tadi? Infinity. Okay. Yes. Infinity kan? Okay. Infinity. Now we need to determine the infinity tu goes to negative or positive. Baru kita check. Eh? First thing, substitute dulu the value without check. Checking dia punya negative. Kalau saya 3 left. Mistake. Dia neighborhood dia near to 3 but not equal to 3. Same like 2.999. Macam itulah 2.8, 2.9. So 3 minus 3. 3 minus 2.99. Kan? Dia, kalau you tak kat sini negatif ni, katakan you tak sini. 3 minus 2.99 dapat 0. Tapi 0 dia ada cas apa? Positif ke negatif? Agak-agak. 3 minus 2.99. Positif ke negatif? Jawapan dia apa? 0 point? Positif. Positif. Kita buat sini positif kalau nak lah. Cas dia positif. Dia boleh kibia kan? So, letak positif. Sini. Okay. But the number is 3 eh. 3. Kalau nak tak negatif, letak lah. Nombor kita tak perlu letak lah. Macam tu. Eh? So, dia ni positif. So, same goes to yang to the right. Saya tukar color lagi. Okay, you kena faham betul eh, because of tapi boleh sentuh juga ni infinity. Tapi tak apalah. Satu-satu. Jangan tamak kan. Nanti you all dah lah belajar macam ni kan. Okay. So sama juga. Okay. 1, 3 minus 3. 1 over 0. You dapat infinity. And check. Oh, ini positif. Positif letak positif juga. Letak lah. So ini assume same like 3.001. Sikit. Bigger than 3. So 3 minus 3 ni dapat cas apa agak-agak 0 ni? Negatif ke positif? 3 minus 3.001. Nampak apa? 3 minus 3.001 dia besar sikit. Negatif positif? Negatif. Negatif slow je. Negatif. So now we can conclude that since limit x approaches 3, kalau malas terus, therefore limit fx does not exist kan? Does not exist. Sebab dia tak sama. Buatlah sin tak sama, does not exist. So ini kalau kita, dia tanya soalan ni. So saya tak nak dia discuss lagi lah. It goes to infinity ke positive negative because sat lagi. Eh? Okay. Okay. Does not exist. Saya nak tengok example ni, tak mau tengok. Saya skip example ni because of dia, kalau example ni senang je because of dia squaring, everything squaring give positive answer, right? So, jawapan dia memang positif eh. Saya positif lah. Ni. Okay, sebab dia positif ni. Kita tengok ni. Kita punya power dia. Okay, kalau everything kalau to positif ke, to negatif ke, square,
means that give the positive, positive, eh? Positive means that dia punya infinity positive. So the limit is undefined, undefined, ada, still ada, but very big number, you can calculate undefined. Okay, saya tak tu nak discuss, tapi it's okay lah, dah terlalu tu. This one okay lah, sebab dia dah sometimes dia juga kan. Okay, so you have to check juga. Saya tukar color pointer ni. Okay, check juga lah dia punya sign ni, dia punya ni negative positive. So in this case, kalau deal dengan negative negative number, okay, make sure kalau isi bagusnya buat macam ni, negative one, ini dia punya left, right, okay, better buat ini zero, ini negative two, takut tersalah. Sini ambil number, negative 1.001. Sini, negative 0.999, takut kita terconfuse. For negative number, bahaya sikit, because kita macam, dia mirror image kan, number kita ter, eh. So now let's say better for this one, you factorize ni, then substitute, okay, substitute, nak tunjuk juga eh, kena tunjuk, okay, substitute, ini letak negative one, plus one, okay, yang ini confirm negative. Negative negative, negative. So saya buat dulu negative tu, biar nampak. Ya ini zero, zero. So now ini zero, you kena check zero ni dia charge negative ke positive. Ya, negative one positive, negative one positive, 0. Negative 0.999. Kalau yang saya ini yang positif kan, negative 0.99 plus 1. 0 ni dia charge positif ke negatif? Ni. Ya ini. Negative 0.99. Ha? Dia charge positif ke negatif? Negatif. Ni less sikit. Positif. Dia positif. Dia positif. Positif kan? Positif. So, ya ada hasil ni negative over negative. Positif. Okay, ini positif. So, kita memang dia 1 over 0 juga. Memang dia infinity. So, dia positif. Kita cek ni positif. Ini pun positif, positif. Macam tu. Kita, yang ini kena alert sikit. Kalau lah yang on the left hand side. Saya tunjuk jugalah. Okay. Tak boleh laju bahagian ni. Okay. So, katakan limit x approaches negative 1 from left. Okay, saya terus factorize lah. Senang. Okay, yang kalau macam ni, you kena factorize lebih bagus eh. Substitute negative 1. Negative 1. Kalau you nak letak negative lah. Okay, bagus tak negative 1 dulu eh. Without tanda. Negative 1 plus 1. Ya ini kalau 0 baru letak eh. So you akan dapat negative 1, negative 2, decide ya ini 0 dia charge apa? Positif ke negatif? Kalau kita tengok number ni negative 1 from left is negative 1.001 plus 1. Ini dia charge apa? Negatif ke positif? Negatif. Negatif. So negatif negative over negative, positive, positive, negative. So, dia akan dapat negative kan? Dia akan dapat negative infinity. So, yang ini kena alert. We can therefore, we can conclude that limit as approaches negative 1 for the function is does not exist. Does not exist. Quite different kan? Left dengan right. The idea is, kalau you deal dengan number negative, saya suggest you buat number line macam ni before you choose one number. Takut confuse. Okay, settle lah.
Okay, kalau problem tanya. Okay, does not exist. So, yang ini limits at infinity. Kita go yang tadi lah, yang kita go kita dapat limit at infinity. Yang ini. Limit at infinity. Sebelum ni kita cari dia punya value x approaches a. Now x tends to negative infinity or positive infinity, kita dapat something. Okay, yang saat ni tu kita study limit x approaches a fx dapat infinity, right? Sekarang kita terbalik kod, terbalik kod. Okay, terbalik kod macam tu. Kita akan dapat, kita goes to either negative infinity or positive infinity, tapi dapat value. Okay, dapat value. Sometimes dapat infinity juga. Okay. So, sekarang theorem. Kita tengok. Ini substitute je dekat x. 1 over infinity. 1 over 2 juta, 3 juta. Of course lah. RM1 bahagi 10 orang, 20 orang, 100 orang. Of course lah, tak ada nilai. Really zero lah, zero. Macam infinity kan. Normally kita tak tulis ni lah. Kan? Yang ini sama. Zero. Zero, zero. Yang ini infinity kuasa 2. Confirm positive infinity, right? Macam tu lah. Okay. Jadi kita tahu ini dia punya theorem sikit when n positive. Okay. Jadi kalau for x goes to negative infinity, yang bawah ni. Yang bawah ni. Ni. Okay, kita depends on dia punya power lah. Kalau power dia genap, even number, of course dia positif. Kalau odd number, negatif. Jadi actually, you, ya ini tak payah hafal lah. You beritahu kan. Tapi kena ingat, 1 over infinity is equal to 0. 1 over 0 equals infinity. 1 over 0, infinity. 1 over infinity, 0. RM1 bagi tak ada orang kan. Macam tu lah. Tak tahu nak buat cabai perumpamaan kan. Okay, kita tengok ni. Yang ini kita tengok. Simple je. So sekarang ni agak-agak number 1 dapat apa jawapan dia? 1 over infinity dapat apa? Eh, siapa tahu dapat apa? 0. Good. 0. 0. Number 2. 0. Ini 0, 0. Yang ini? 8. 8 lah. Constant, good. Yang ni? Ha, cepat-cepat. Masa berlalu ni. Apa? Kita tengok ni. 0. No, banyak ni duit. Dia ganda-ganda. Positif, right? Positif, infinity. Yang ni? Ni. Dia negative infinity. Yang ini? Negative infinity. Ya, yeah, ya, yeah, negatif. Ni positif tapi di sini negatif, nah. Jadi soal? Positif infinity. Good, good, good. Yang ni? Eh, no. Wait, wait, sorry. Ini negatif. Ini positif, right? Positif. Ha, ini negatif. Ni, this one? Yang ni, positif. Ini, this one is negative, right? Negatif. Yeah. Negatif, negatif positif. Eh. Kena alert juga. Benda ni kena alert. Kena alert juga. Okay. Macam tu. Okay. So, sekarang ni kalau let's say example. Say you don't have to substitute all. Okay. Kalau bagi ini negativity, check the highest. The highest semua ni. Check dia punya. The term with the highest power. Kalau check ini, okay, this is negative kan. Negative ni positif tak apalah. So, the answer is negative infinity. Terus, tak perlu nak satu, satu, satu. Cuba check straight recording kan. Okay, siapa yang check, cuba check straight record eh. Yang ini pula, yang ini negative infinity negative. Ini even number, positif. Tapi because of negative 4, dia akan jadi negative infinity. Negative infinity juga. Okay. So,
sekarang ini, kalau ingat tak lagi hari tu yang first dulu lecture kita dapat bentuk ratio kan, yang first tu saya recall balik. Okay, yang dapat f x over g, x function kan, limit kan, limit x approaches a kan. Kalau yang ni, kalau poly over poly kan, poly kena apa, siapa ingat? Ingat, siapa tak ingat? Kalau cert over poly, poly cert ke, or poly over cert, yang first lecture, siapa ingat? Ingat ke? Tak ingat. Ini dah apa, kena factorize. Ha, factorize. Yang ini kena? Conjugate, yes. Okay, untuk lecture yang ini, kalau katakan ini approaches A, value. Okay, kalau ratio macam ni, poly over poly. Okay, saya ulang balik, tolong ingat. Tolong ingat. Sebab lecture tu lain pula. Eh? Kalau limit approaches A, A, something value ni, ratio, poly over poly, factorize. Cert over poly, or poly over cert, darab dengan conjugate. Ingat tu eh, conjugate. Okay, this case pula, dalam lecture ni, goes to infinity. Infinity eh. Kalau infinity, ratio macam ni, okay, poly over poly, kita kena divide, okay, with the highest power of denominator. Divide each term by, okay, with the x, eh, the highest power of denominator. Kita tengok at bawah ni, choose the highest power of denominator and kita divide all terms here. Okay, if poly over cert or cert over poly, ini goes to infinity eh, kita kena ada special case. Okay, kita kena divide dengan absolute value of x. Yang ini ada kena define lagi nanti. Kena hafal sikit lah. Okay, so then kita guna. Okay, kalau bentuk macam ni, cert dua-dua ni, kita guna case one je. Kita assume this is poly over poly. Kalau dia double dua ni kan, kita guna case yang pertama. Case 2 ni only one aja yang ada cert. Satu poly, satu cert. Okay. So sekarang ni untuk lecture ni dia ada two cases jugalah. Same like lecture 1. Okay, example lah. Example. You okay kan? Okay, sekarang ni kita first kali is direct substitute. Direct substitute, kalau you substitute yang numerator ni dapat apa ni atas ni? Cuba substitute. Yang atas sekali lah, dapat apa? Agak-agak. Infinity ke, negative ke, positif? To all. Positif. Infinity kan, katakan. Okay. Yang bawah ni? Infinity kan. So, infinity over infinity. Okay. Kita panggil, kalau dulu 0 over 0, kita panggil bentuk apa ni? Ingat tak? Yang lecture 1 tu. Ha, apa dia? Siapa boleh cakap bentuk apa? Indeterminate form. Yes, good. So, this one also indeterminate form. Ni kalau bentuk macam ni, tak sure, kita tak kata this one. Kalau infinity over infinity is equal to 1, no. Maybe infinity ni 1,000. Infinity ni 1 million. Macam tu lah. Ini pattern, kalau macam ni, kita tak kata 0. Mungkin ini 1,000, ini 1 million. Bentuk-bentuk macam ni ada bentuk-bentuk in determinate form. Kalau kes macam ni, baru kita proceed. Kita first tengok dulu, oh, it goes to infinity. Poly kena divide the highest power of denominator. Yang paling tinggi ni adalah x cube. So semua ni kena divide by x cube. Semua kita divide kena x cube. Semua. Semua. Yang ni kalau dia dah error, boleh skip eh. Yang ni eh. Boleh skip. Okay. Divide lah. Sampai jadi macam ni.
Ini kalau terror boleh skip ke, tapi need to show this. Ni kena ada markah. Okay. Then baru kita substitute. Tak bertunjuklah 1 over infinity, infinity. Tak bertunjuk pun tak apa ni. Terus buat macam ni. Okay. 2 plus 1 over infinity is equal to 0. Mesti ingat 1 over infinity is equal to 0. Okay. Minus 3 over infinity, 0 over 1 plus 0, 0. Ini kita tunjuk. Last kali, 2. Okay. After substitute, no longer limit kan? Ha, kena ingat tu. Okay. Faham tak kelas? You all? Faham. Okay. So, first kali yang ini, example 2, kita substitute. Ini infinity. Negative. Yang bawah ni, positive infinity. This one also indeterminate form. Then you kena divide. Sebelum tu check, oh this is poly over poly. Kena divide the highest power of denominator. The highest power is x squared. Kena divide x squared lah. Semua. Macam tak logik tapi divide lah semua dengan x squared. Macam ni. Divide semua. Lepas tu simplify. Okay, simplify. The substitute 1 over infinity confirm 0 right? Ni 0 3 minus ni 1 over infinity 0. So dapat 0 0. Okay but still need to show lah. Kalau dah pandai ni je. Kena tunjuk ni. Ni and ni. Eh? Dah pandai eh? Okay. Yang this one pula. Substitute infinity. Infinity. Over infinity. Indeterminate form. Oh check. Oh this is poly over poly. Poly-poly divide the highest power of denominator. Ini 3. It's okay. Buat je. Okay. The highest power of denominator. Tengok yang bawah. Paling besar. Divide. Okay. And then you still dapat macam ni. Buat je. Okay. Still dapat. X cube over X squared. Dapat X. Plus. Simplify dapat ni kan. Then substitute. Macam biasa, substitute je. Substitute, you akan dapat infinity plus 0. Over 3 minus 0. Dia dapat infinity, buat aje. Eh? Faham kan? Okay, dah kelas? Ingat je? Okay. Okay. Yang macam ni, gemuk macam ni. Dua-dua set kan? Ha, dia kita guna first case lah. Tak apa, kita ulang balik kan? Tak apa, hari Selasa ni pun saya buat kelas. Kalau you all nak clear untuk oh, 1 hour for maths kan, you masuk 30 minutes ya, kita continue stay, saya akan ajar semua. Ada, make sure ada record. Lepas tu tengok, eh, setakat mana you all, data you all ada, kan? Kalau siapa yang rumah wifi tu, continue je lah. Eh? Okay. So, yang ini, kita check macam biasa. Ni infinity over infinity. Oh, this is indeterminate form. Poly over poly, divide the highest power of denominator, x. So, divide dengan x. And then, simplify, substitute. Ni 0. 0 kan? Plus 0. Minus 0. So, dapat benda ni. Dah. Dapat boleh bagi indesimal pun boleh. Tapi bagus cantik ni lagi kan? Okay. So, case 2. Case 2 ni dia lain sikit. Tapi, you hafal je nanti. Dia macam kalau nak fikir konsep betul-betul, dia macam detail sikit. Tapi tak apa. Last kali you akan hafal, akan dapat jawapan juga akhirnya. Okay. So sekarang ni, either one lah. Gx dengan fx cert. Biasanya, cert ini adalah x squared. Okay, dia x squared, x power 4 yang genap, yang even number. Not odd numbers eh. Kalau power odd number tak jadi. Okay, dia akan bagi all yang even number lah power dia. Okay, divide the ni punya ni, absolute value. Okay, as you know that the absolute value can be defined as ini kan. Okay, then yang awal-awal SEM tu kita dah define absolute value as the cert, cert yang ini. Cert x squared. Saya pun letak ni kat sini. Letak bawah je. Hanya letak ni je sebelah ni kan, tambah. Then kita adjust. Kita tulis ni dulu. X. Kita saya tulis
x squared equals positive x untuk x more than 0. Ambil yang line ni. Ni. And x squared equals negative x when x less than 0. Dan yang ini saya pun tulis macam ni. X positive set x. Yang ini saya tulis macam ni. X negative set x. Jadilah macam ni. Ni cara penulisan sahaja. Okay. Lepas tu, senang nak hafal. Okay. For polynomial, yang biru ni, yang fx, gx polynomial, kita untuk yang bahagian yang ni, absolute value, kita tengok ambil yang positif. X ni, sorry. For polynomial, kita divide dengan x. X. Semua ni x. And untuk yang set, kita tengok kalaulah limit tu goes to positive infinity, kita buat tempat set tu dengan positif set x squared. Kalau limit goes to negative infinity, tempat set tu kita letak negatif. Okay, set ni. You all hafal je senang. For polynomial function semua, yang term yang ada polynomial, term yang ada polynomial, divide dengan x. Term yang ada set, tengok kalau positivity, yang ni positif. Divide kan? Kalau yang ni negatif, limit dia negatif, letak negatif. Senang je, kita tengok ya, Dia macam, jangan fikir sangat pasal konsep ni. Detail, this is not in your syllabus. Kita sahaja expose sahaja. Nanti ada orang pandai tanya kenapa kan? Kenapa dia buat dengan absolute value jadi macam tu kan? Okay. First kali, you kena check. Dia ni x squared atau x power 4, x power 6. Even number. Dia kalau dia ganjil-ganjil tak boleh buat macam ni. Okay. Kemudian, check. Ini kalau you substitute, you akan dapat infinity over infinity. Still in determinate form. Okay. Check. Poly over set. X squared pula tu. Ini goes to negative, apa infinity. Maknanya kena darab ataupun absolute value X kan. Kena tengok. Okay. So yang ada term-term yang poly ni. Ni semua ni kena divide dengan X. Yang satu rumah ni. Positif kan? Kena divide dengan positif set X. Okay. Lepas tu, saya simplify. X over X is equal to 1. Plus 1 over X. Jadi kita masuk ni. Kita masuk dalam rumah dia. Macam tu. Dia akan jadi X squared over X squared is equal to 1. Plus 1 over X squared. Jadi macam ni. Are you okay? Class? Okay? Okay dah? Okay. Okay. Then substitute. 1 plus 1 over infinity. Confirm 0 eh. 1 over infinity tolonglah. 0. Eh? 0. Jangan duduk bengong-bengong pula. Nanti nak tekan calculator tak ada kan? Nak tekan nombor apa kan? Dia undefined. 1 over 0 max error ke apa kan? Ini adalah infinity. Tolong ingat. Okay, dalam main map tu tak senang. Tapi kena ingat tu, kan? So, dapat 1. Okay, jangan tinggal jawapan macam ni pula. Malu kan? Tak boleh. Haa ni. Okay. Yang ni pula. First substitute. Oh, this is negative infinity. Yang ini confirm positive under set, right? In determinate form. Check. Oh, dia goes to negative infinity, infinity means that ada case tu kan sama ada poly-poly divide dengan highest power of denominator. Kalau ada poly insert, dapat divide dengan yang absolute value X tu kan yang positive negative tu kan. Okay, so you divide dengan ni semua yang term-term yang macam poly kan divide dengan X. Yang set je ni, set tu divide dengan negative-negative. Kalau negatif, negatif. Kalau positif, positif tadi kan. Lepas tu, yang ini kan tadi kita buat limit x approaches negative infinity.
Ya, ini saya masuk ke dalam. Okay. Jadi macam ni, negatif. Then next, substitute dan dapat. Okay. Okay, kelas. Eh? Okay, remark. Kalau x power ni, sama ada you buat twice, dua kali. Atau divide dengan. Buat sekali je divide dengan x squared. Atau x power 4. Saya tak mahu tunjuk sangat ni. Saya suka buat katakan resultant action terus darab. Dia terus buat double. Dia terus darab x squared. Tapi you boleh still juga. You boleh ikut follow dia punya ni. Divide one by one juga. Eh. Katakan limit x approaches infinity. Divide dengan x. Tapi kena buat twice lah. Okay. Saya masuk tu dalam ni eh. Masuk tu dalam ni. Positif eh, positif. So, you akan dapat ni x squared plus 1 over x squared. Tak mati lagi. Okay. Sebab kalau you masukkan dia tak settle lagi eh. Ini akan ni, dia kita masuk lagi sekali. Limit x approaches ini, kita divide lagi dengan x. Kita divide lagi. X squared. Macam mana nak tunjuk ni? Bukan 4 lah. Macam ni lah. X squared. Dia akan dapat limit x approaches infinity. 1 over x. 1 over x squared. Yang ini 1 over x power 4. And dah masukkan 0 plus 0. 1 plus 0. Dia akan dapat 0 over 1. Isi daripada 0. Okay. Saya jawapan eh. 0. Macam tu. Sekejap. Nak tunjuk. Ha, okay. Kali buat macam ni kena buat dua kali eh. Dua kali. Follow the concept dua kali. Atau you boleh buat macam ni direct terus. 4. Tapi saya suka buat one by one lah. Senang eh. Tapi soalan ni soalan tak popular sangat. Tak ada apa-apa sangat eh. Tak popular. Okay. So in this case pula yang ni. Yang ini substitute dapat positive infinity. Ni under ni positive. Minus infinity. Ni kan. You akan dapat positive infinity. Positive infinity. Jawapan apa agak-agak? Positive infinity. You ada duit 1 juta. Orang bagi lagi 2 juta. Agak-agak kaya tak? You kaya ke you miskin? Kaya. Ha, makin kaya, so dapat apa? Ha, apa ni? Positive infinity. So, ini kaya. Ini jadi, ini confirm. Kaya raya kan? Confirm. Bukannya nilai tak tentu lagi. Confirm. Absolutely you are a rich person lah. Kan? Jadi confirm. Ini jawapan dia adalah positive infinity. Okay. Kalau yang ni, infinity minus infinity. Agak apa-apa? You ada duit katakan 1 juta. Tak tahu hutang berapa, 5-6 juta ke apa. Tak sure kan? Tak sure. Mungkin 1/2 juta ke apa. Ini apa? Pagi apa ni tadi? Term apa saya introduce tadi? Yang first lecture tu. Apa ni? Kita tak sure. Sama ada nilai dia apa? 0 ke? Bukan 0. Tak tahu. Ini indeterminate form. Yang ini confirm dah. Yang atas A ni confirm. Positive infinity. Yang ini indeterminate form kan? Indeterminate form ada banyak cara. Kata macam ni pun indeterminate form. Macam ini indeterminate form. Semua kan? Semua-semua eh. So yang ni indeterminate form. How to solve this? Okay. Yang nombor satu senanglah, kaya, settle. Number second ni, okay, indeterminate form. Kita solve, kita guna conjugate. Conjugate eh. Conjugate yang ni lah. Conjugate. Okay, conjugate saya kata ni, okay, multiply macam ni. So pattern dia, poly over, right, walaupun dia ada, ni plus
kat luar ni. Poly juga. Okay. Tapi dia still ada cert infinity. So kita buat dia second case. Guna second case. Sebab kalau kita masuk pun dia still lagi indeterminate form. Eh? Kita guna second case. Kita divide. So, sekarang dia dah divide. Saya tunjuk. Sekejap eh. Kita divide limit x approaches positive infinity. Divide semua dengan x. Jadi ini kita divide dengan ini kan. Saya masuk tu dalam ni eh. Saya masuk terus. Ini jangan lupa eh. Ini kena asing. Sebab dia poly. Kan? Poly. Okay. So, you akan dapat limit as approaches positivity x plus 3 minus x. Eh, ni boleh matilah. Tak nampak. Sorry, sorry. Tak pasal. Dia mamai sikit. Tak siapa pun cakap. You apa mamai juga eh? Okay, sekejap. Tak padam dulu. Tak ada siapa pun yang habak kat saya. Okay. Dah. Okay. So ini substitute you akan dapat 3. Ini 1 plus 0 plus 1. You akan dapat 3 over 1 plus 1. 3 over 2. Nah, you akan dapat 3 over 2. Faham tak? You all? Diam je. Faham. Eh, cek eh, siapa recording nak cek? Tolong cek. Tolong cek. Tolong cek eh. Saya terus syok eh. Okay. So, ini conclusion untuk bahagian ni. Okay. So, bahagian ni. Okay, so macam ni. Conclusion sekarang, apa yang you belajar sekarang ini adalah okay, sekarang kita dah sepatutnya kena lecture 3 hari ni kan. Setitik ni, katakanlah ini titik A. Titik A. Okay, sebelum ni you belajar lecture 1, ini positif. Okay, so limit fx as approaches A from right. Katakan dapat L. Okay. Sini you akan dapat from left juga eh. Limit fx as approaches A from left dapat L katakan. You baca ni. Okay. Yang ini. Okay. Yang baru saat ni. Okay. Katakan kita you dapat ini tiba-tiba naik atas. Ni Y kan. Positive infinity. Atau turun bawah. Negative infinity. So yang ini limit fx as approaches A from right. You dapat positive infinity. Atau limit fx as approaches A from left. Dapat positive infinity. Atau limit fx as approaches A from right. Dapat negative infinity. Atau limit fx as approaches A from left dapat negative infinity. You belajar ni untuk dua teksir ni. Okay. Benda ni semua. Okay. Ini kita panggil. Okay. Oh belum lagi. Tak habis lagi yang sebelah sini kan. Ini. Tak, sorry saya kena sambung lagi. Lepas tu yang belajar. Positive infinity. Okay. Yang ini katakan limit fx as approaches positive infinity. Katakan you dapat L juga sebab satu line kan. Ke sana negative infinity limit fx as approaches neg A from ni. Approaches A from negative dapat negative infinity. Sorry. Negative infinity dapat L. Ini goes to negative infinity, goes to positive infinity. So benda ni you belajar untuk dua lecture.
Lepas tu saya nak introduce you dengan asymptote. Okay. So sekarang ni cuba tengok betul-betul. Tengok tak skrin ni? You all? You nampak skrin tak? Ya. Yeah. Okay. Tengok saya tulis. Tengok saya tulis. Ini nilai A. A. Ini nilai Y. Okay. Kalau ada satu biji nilai, satu biji infinity, ini A kan? X kan? Yo, ni X kan? So, X equals A is a vertical asymptote. Sebab dia tegak. Ni, tegak. Tegak. Saya ulang. Dia yang tegak ni kan? Ini nilai A. X, X. A. Ini nilai Y. So, ini nilai X equals A is a vertical asymptote. Saya ulang balik untuk yang merah ni. Ni eh, ini merah ni. Kita tengok ni horizontal, flat kan? Horizontal asymptote. Ini nilai A. Sorry, X. Positive infinity. L is nilai Y. So, bila ada satu nilai infinity, satu bukan, ini Y kan? Therefore, Y equals L is a, apa? Horizontal ke vertical macam tu? Siapa tahu? Horizontal ke vertical? Horizontal asymptote. Dia bukan baring. Yang ini kita try lagi sekali. X kan? X, infinity negatif. L, Y. So, Y ada nilai. Therefore, Y equals L is a horizontal asymptote. Okay? Kalau lecture ini adalah untuk chapter lecture 3, asymptote. Kalau macam ni. Okay. Ni ni, kalau yang ni, ni. Yang ni. X dengan L. This is just one point. Ini pun sama. One point. A dengan L, one point. Okay. Kalau lah tiba-tiba you dapat. Pergi infinity dapat infinity kan, itu tak ada apa-apa asymptote. So sekarang ni in lecture 3 kita nak belajar benda yang biru semua ni, yang biru-biru semua ni. Eh, saya sentuh sikit lah untuk lecture 3 sebab kita nak compress. Kalau boleh saya rasa ni kita nak habiskan lecture ni. Okay. Okay. Siapa tu boleh nak stop record and record, re-record lah. Apa? Sekejap. Ada rekod lagi, kita stop sekejap rekod. Kita